You guys boleh dengar kan suara saya? Boleh dengar tak? Boleh. Okay, kejap Dia nak masuk. Okay. Hari tu kita stop dekat mana dekat collapse load ni rasanya. Okay, kita sambung last week punya kelas. So kita akan tengok collapse load. Okay, saya just nak recap sikit apa yang kita belajar last week. Kalau you guys ingat, kita belajar on the formation of plastic hinge. Okay, saya recap sikit daripada atas ni. Dekat bahagian ni. Okay, dekat sini kan. So dekat sini kita nampak dekat kita punya beam ni, this is our beam. Okay, kejap kita ambil colour lain, warna hijau. Okay, ini adalah beam kita. And ini adalah dia punya cross section dia kalau kita tengok daripada tepi. Okay. This one yang gambar A ni adalah dia punya cross section lah kalau kita tengok dia daripada tepi kan. So bila kita letak, bila kita apply load di atas kita punya beam, so maximum stress beam kita di bahagian atas je sini kan. Bahagian atas dan bawah ni adalah bahagian bawah. So stress akan paling besar ataupun paling maksimum di bahagian atas dan juga bawah. And then di tengah-tengah ni pada neutral axis kita punya stress adalah 0. Okay, bila kita letak load dekat atas dah paling tinggi stress dia dengan bawah. Okay, then this is masih di dalam elastic. Okay, bila kita keep apply load and finally kita punya stress sama daripada atas ni sampai dah dekat neutral axis and daripada neutral axis sampai dekat bawah ni stress dia sama. So jumlah stress dia adalah yield stress. So bila jumlah stress dia daripada atas sampai bawah ni dah sama, okay, daripada sini kan, stress dia adalah sama. Jadi kita kata dekat sini kita punya beam sudah mencapai fully plastic distribution. Okay, dekat sini dia dah jadi fully plastic. So bila dia dah jadi fully plastic, maka akan terbentuklah plastic hinge dekat sini. Contoh ni kalau kita apply load lah, contoh kalau kita letak load kat sini, P, kita keep letak load sampailah terbentuknya plastic hinge ni. Okay, nanti bila kita apply another load and then dekat plastic hinge ni dia dah tak boleh tau. Bila terbentuknya plastic hinge, dia tak boleh terima dah any additional stress. Bila kita letak lagi dan maka kita punya beam akan collapse lah macam ni. Dia akan collapse. So kita nak tahulah berapa maximum load ataupun kita panggil collapse load yang menyebabkan kita punya beam tu collapse, and kita juga nak tahu berapa moment, plastic moment. Okay, berapa plastic moment yang akan terbentuk lah. So kita nak tahulah kan. So itu yang last week kita belajar. So kita tengok hari ni, kita tengok what is shape factor, kita tahu dah load factor. Kejap dekat mana bahagian theorem of plastic. Okay, dekat sini collapse load. The beam is subjected to workload. Katakan beam kita tu dikenakan load sebanyak P. Okay. And then in elastic condition lah. Okay, ini bayangkan kita punya beam biasa dalam elastic. Bila kita letakkan satu load, so dia punya maximum moment, bila kita letak load akan terwujudlah moment kan. Akan ada moment dekat sini. So ingat tak kita ada load, nanti kita lukis shear force diagram and kita akan ada bending moment diagram. So dekat sini, kita punya maximum moment adalah sebanyak ni lah. This one kita punya maximum moment. Okay, maximum moment daripada kita punya load ni. Ini masih di dalam elastic behavior. So kita boleh katakan maximum moment mesti lebih kecil daripada plastic moment. Dia belum lagi bentuk plastik kan. So kita kata maximum moment mesti lebih kecil daripada plastic moment. And then as the load increase, apabila load tu makin increase, the plastic hinge is created at C. Pada C tu tadi dekat point kita ni,
point C ni tadi, mula-mula dia okay. And then bila kita keep increasing the load, and then terbentuknya plastic moment, plastic hinge dekat sini. Okay, plastic hinge At this stage, the beam achieve the collapse load PU. Okay, bila terbentuknya plastic hinge dekat sini, kita punya load tu dah sampai kepada collapse load. Load yang akan menyebabkan beam kita collapse. And bending moment at C, kita katakan dia sebagai plastic moment. Okay, bending moment at C adalah plastic moment. Okay, then the beam will fail. Okay, beam kita akan fail. Can be as mechanism. Mechanism is an assemblage of member or part which undergoes large displacement due to even a very small load. Collapse loads ataupun ultimate loads, kita panggil dia PU, ultimate load, with lambda ni adalah load factor, which is the ratio of the collapse load to the work load. Okay, lambda ni adalah ratio collapse load ataupun ultimate load over dengan workload lah. Ini adalah okay. Okay, saya nak tunjuk sikit satu video contohnya kan macam ni. Kita tengok dekat beam ni. So ini salah satu contoh lah. Contoh apabila kita buat test kan pada kita punya beam. Okay, dekat sini kita boleh nampak kat sini kita katakan ada 2 point load lah dekat sini atas beam kita ni. Okay, contohnya dekat bahagian sini 2 minit something. Okay, dia kenakan load di atas beam kita. Okay, okay sekarang ni dia masih dekat elastik nampak tak yang warna merah ni. So tadi beam kita letak load, dia masih berada di dalam elastik, kita tak nampak apa-apa dia masih boleh tampung stres. Cumanya dia perasan ada sikit crack pada load 66 kilonewton. Dan dia punya deflection 8.3 mm. So data ni diorang dapat daripada kita punya ni halah software kan. And then nampak tak graf ni, inilah graf yang saya terangkan minggu lepas. So ini graf daripada stress versus dia punya deflection lah, daripada load versus deflection. So daripada sini kita forward, kita bawa lagi. So dia masih boleh tampung, dia dia punya load. So dekat sini kita nak tahu berapa maksimum load yang dia boleh tampung So ini contoh dia. Kita tengok. Dia dah start ada crack sikit. Okay, sekarang ni ada dekat certain, dia dah sampai kepada yield. Okay, strength yield when load reach. Okay, pada load 157.8 ni, dia dah sampai dekat merah, nampak tak? Ini kita panggil dia sebagai yield strength, which is itu dah adalah maksimum untuk elastic lah, elastic behavior. Sekarang ni dia dah masuk ke dalam zone plastik. Okay, dia akan masuk ke dalam zone plastik. Dia akan masuk dalam zone plastik. Saya nak tunjuk sampai dia. Okay. Then now dia dah fail. Okay, now dia dah fail. This is our collapse load. So kita boleh kata kita punya collapse load adalah 163 kilonewton. Ultimate load at failure. Okay, dekat sini kita tahu kita punya collapse load yang menyebabkan kita punya beam adalah 163. Okay. Alright. So dekat sini dah jadi hinge lah. Yang you guys nampak crack ni lah, kita panggil dia sebagai plastic hinge. Dekat situ dia dah tak boleh nak terima apa-apa load. Okay. Nanti you guys boleh tengok video-video macam ni kalau you guys nak nampak lebih jelas. Okay, ini dekat sini lah kita punya kawasan plastic hinge. Okay, nampak kan kita punya beam pun dah dia dah apa? Patah macam tu. Ada 2 tempat plastik sebab kita ada 2 point load.
Ada 2 location kita punya plastic hinge tu. Okay. Mana kita punya notes tadi? Okay, location of plastic hinge. Tadi kita dah tahu dekat sini. Dekat sini akan berlakunya. Kat sinilah tadi dalam video tu tadi. Dia crack dekat sini sebab terbentuknya plastic hinge. And finally kita punya beam pun dah jadi bentuk macam ni. Alright. Okay, location of plastic hinge. Dekat mana usually kita nak tahu dekat mana biasanya berlaku pembentukan plastic hinge tu tadi. Okay, ada beberapa tempat Ada beberapa tempat. Ini notes yang saya terangkan in detail sikit. Okay, untuk statically determinate. Okay, kalau statically determinate, you guys ingat kan? Statically determinate ni apabila kita punya R kita, reaction kita bersamaan dengan 3. Kalau indeterminate, R kita greater than 3. Kan? Alright. So, kalau untuk statically determinate, as the load increase, then the load will reach at which yield start at the extremes. Okay. Macam ni contohlah pada rajah yang figure A ni. Figure A menunjukkan cantilever beam. Okay, cantilever beam. Ini bayangkan dekat tepi ni kita punya beam. Bila kita letakkan load, as the load increase, a plastic hinge will be formed at the fixed end and rotation will occur. Okay, pada keadaan macam ni, kalau kita ada fixed end, plastic hinge pertama sekali dia akan develop dekat end of, dekat sini, dekat fixed end ni. Plastic hinge dia akan terbentuk dekat sini, dekat hujung sekali. Okay, bila kita, ini untuk cantilever lah, cantilever beam ataupun kita panggil dia statically determinate kan. So dia akan bentuk dekat sini. So saya nak tunjuk juga lagi satu video. Itu contoh dekat sini pun kita boleh tengok. Ini dia punya hujung dia adalah fix. Okay, ini adalah fix. So dia terbentuknya plastic hinge. Dekat sinilah dia dah terbentuknya plastik tau. Okay. Bila kita punya beam, bila kita punya kolom tu dah tak boleh terima. So ini yang akan terbentuk plastic hinge. Dia dah start boleh rotate. Kalau tak, dia tak akan rotate, dia akan fix. Nampak tak? Dia dah start boleh goyang-goyang, dia dah rotate disebabkan pembentukan plastic hinge. Okay? Alright. Okay, itu kalau cantilever beam usually akan terjadinya pada dekat bahagian fixed support ni lah. So, untuk indeterminate structure which is first degree. Kalau kita tengok dekat sini kita ada, ini adalah indeterminate kan. Kita ada 1, 2, 3 dan 4. Kita ada 4. R kita equal to 4 which is greater than 3. So this is the indeterminate structure. The maximum elastic bending occur at the fixed end. Okay, dekat sini kita tahu maximum bending moment, maximum elastic bending mesti akan berlaku dekat fixed end ni. Okay, therefore a plastic hinge will be formed at fixed end ni. Kita habis ayat dia ni. Okay, dekat fixed end. Mula-mula sekali dia akan form dekat fixed end tu lah, sama macam yang atas ni tadi. Kenapa dia akan bentuk dekat fixed end? Sebab moment yang paling besar adalah moment dekat fixed end ni. So bila dia paling besar, bila moment tu dah makin meningkat, so mesti dekat fixed dulu yang akan terbentuk plastic hinge. Okay. A plastic hinge will form at fixed end lah. Fixed end. The structure now become determinate structure. It still can carry more load. Okay, apabila dah jadi hinge dekat sini, nampak tak pada figure D, kita punya keadaan dah jadi hinge dekat sini. Bila hinge bermaksudnya dah tak ada, dia dah tak boleh support moment. Okay, moment dah tak ada, dia tak boleh support moment. Bila dia dah tak boleh support moment, apa yang boleh support hanyalah dia ada horizontal and vertical sahaja. Okay, dia ada 2. So dekat sini kita ada lagi 1. Now kita punya structure dah bertukar jadi
determinate lah sebab R dia bersamaan dengan 3. Okey, tapi kalau dekat keadaan yang macam ni, kalau kita, satu hujung kita adalah fix, satu hujung kita adalah roller, kita punya beam dia tak akan jatuh macam yang dekat atas ni. Sebab apa? Sebabnya kita ada satu roller yang support. Di sebelah kanan kita ada roller yang support. Jadi pada keadaan seperti ini, bila hinge tu dah terbentuk dekat fixed end, kita punya beam masih okey lagi lah. Sebab roller ni support kita punya beam. Okey, roller support kita punya beam. So, sebab tu dia cakap the structure now become determinate and it still can carry more load. And then, bila kita keep increasing lagi selepas terbentuknya plastic hinge dekat fix ni, as additional load apply, a plastic hinge will form in the middle span. Okay, bila kita apply lagi, akan terbentuknya plastic hinge dekat tengah-tengah pula. Okey, dekat tengah-tengah pula akan terbentuk. You guys kena imagine kan, cuba bayangkan dekat sini yang paling tinggi, dekat fix adalah tinggi paling moment. Lepas tu moment tu akan berkurang sampai dekat tengah ni. Kita letak, hinge mesti terbentuk dekat tengah ni. So dalam keadaan macam ni, mula-mula sekali dia akan bentuk dekat fix dulu. Lepas tu bila kita letak lagi load, dia akan terbentuk dekat tengah ni pula. So daripada sini kita kata as the additional load apply, a plastic hinge will form in the middle span. No further moment can be carried. Now the structure become unstable. Figure E shows the collapse mechanism. Pada figure E ni kita punya beam dah collapse, okay? Dah collapse dah. Okay. So saya dah terangkan dalam bahagian ni location of plastic hinge. Location of plastic hinge. Okay, so kita tengok lagi. Dekat mana ni saya tunjuk dia dari segi gambar lah, dah from figure. From figure dia akan terbentuk dekat fix. Dan kalau kita tambah lagi dekat tengah-tengah, ini keadaan beam yang seperti inilah. So usually the location of plastic hinge is more likely to occur at the following location. Okay. Macam mana kita nak tahu dekat mana plastic hinge usually terbentuk? Okay, pertama sekali dia mesti terbentuk dekat the maximum bending moment. Dekat mana bending moment yang paling tinggi, dekat situ dia akan terbentuk dahulu. Okay, contohnya tadi kalau kita ada simply supported beam kan. So tadi yang gambar tadi ada P, lepas tu kita punya bending moment dekat sini. Yang paling tinggi adalah Mmax kita pada kawasan C ni kan. So mesti pertama sekali plastic hinge kalau kita letak load, kita tambahkan load lagi, plastic hinge mesti akan terbentuk dekat sini dahulu. Dekat tengah-tengah yang kita kenakan load tu. Okay, at the maximum bending moment. Okay. Dekat maximum bending moment Lepas tu yang kedua, dekat mana lagi plastic hinge akan terbentuk? At the intersection of two member. The hinge form in the weaker member. Contohnya kalau kita ada dua intersection lah. Kita ada satu member dekat sini ke kan? So usually hinge tu akan terbentuk pada intersection of two members. And yang ketiga at restraint end. Dekat fixed end tadilah macam contoh yang atas tu tadi. Dia akan plastic hinge akan form mula-mula pada fixed end tu tadi. And yang keempat adalah pada point load. Okay, pada point load. Usually macam tadi yang dekat atas ni, contoh dekat atas ni, kita letakkan load kat sini kan. Usually dia akan form dekat mana? Dekat load yang kita kenakan pada concentrated load. Okay. Macam mana kita nak tentukan ada berapa plastic hinge yang akan terbentuk di dalam kita punya structure? Usually ini adalah formula dia. N adalah number of plastic hinge. Number of plastic hinge. Okay, so R ni adalah berapa kita punya redundancy. Redundancy macam ni aja dia.
Dan redundancy. Okay. So, redundancy itu bergantung kepada kita punya support lah. Okay. Ini formula dia N equal to R plus 1. Okay. So, contohnya pada gambar yang pertama ni kita tengok kita ada simply supported beam. Dekat sini kita tahu kita ada reaction kita 1, 2, 3. R kita sama dengan 3 kan. So, tak ada lebihan lah. Tak ada redundancy. So, kita punya dekat sini nilai R kita adalah kosong. Okay, N plus equal to kosong plus 1. Sebab dia tak ada redundancy So, therefore kita tahu kita punya nilai N kita adalah 1. Number of hinge 1 sahaja. And seperti yang kita tahu, usually dia akan form pada dekat tengah-tengah ni, maximum bending moment. Kalau kita ada load lah. So, kita usually pada simply supported, kalau kita ada simply supported beam, dia punya hinge akan terbentuk dekat tengah-tengah, in the middle. Okay, in the middle ni. Alright. So, kalau kita tengok pula kita ada yang kedua, macam ini contoh yang macam saya terangkan tadi, kita ada berapa ni? 1, 2, 3, 4. Okay, R kita, reaction kita ada 4. That means kita punya reaction kita ada 4 tolak dengan 3, kita ada redundancy 1. Lebih 1 So, N equal to 1 plus 1. So, our N equal to 2. Okay, kita tahu plastik hinge akan terbentuk sebanyak 2 pada 2 tempat. Dekat mana? Pertama sekali mesti terbentuk dekat feet support. Okey, mula-mula dia akan bentuk kat feet support. Kenapa? Sebab dekat feet support lah moment yang paling tinggi. Okey, moment yang paling tinggi, okey. So, bila moment paling tinggi, bila kita letak lagi load dekat feet support dah tak boleh nak tanggung moment dah. That's why tadi macam video tadi, dia dah start jadi plastic hinge dan dia dah start rotate. Okey, selepas moment plastic moment terbentuk dekat feet, and kawasan yang kedua adalah di middle span. Okay, di middle span pula terbentuknya plastic hinge. And then bila kita letak lagi load, kita punya beam akan collapse. Okay, kita tengok dekat rajah yang ketiga. Ini kalau kita ada fixed end, dua-dua fixed end. Dekat hujung fixed end, dekat hujung kiri fixed end, dekat kanan pun fixed end. So dekat sini, kita tahu kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, 7 kan? So, bermaksudnya kita ada lebihan 3 lah. Kita ada lebihan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita ada 7 tolak 3, kita akan ada lebihan 3. Kejap, kenapa dia ada 3 je? Tapi usually, kejap nanti saya confirmkan balik. Tetapi dekat sini, apa yang you guys kena ingat, mesti ingat, pertama sekali hinge mesti akan terbentuk dekat feet support. Dia mesti dekat feet support dahulu. Ini hinge yang pertama akan terwujud. And then ini adalah hinge yang kedua. Okay, dia dah jadi plastic hinge dekat hujung. And dia dah jadi plastic hinge dekat hujung. Okay, and then finally, bila dah hujung dah jadi plastik, hujung dah jadi plastik, and dia akan terbentuknya yang dekat tengah-tengah. Once sampai yang ketiga ni terbentuk, kita punya beams akan collapse. Okay. Okay, sama juga ini kalau kita ada frame yang dia punya support adalah pin. Okay, kalau kita punya support adalah pin, dia akan terbentuk, nampak tak yang dekat point yang kedua ni? At the intersection of two members, the hinge form in the weaker members. Okay. Dekat sini dia akan terbentuknya. Plastic hinge akan terbentuk dekat sini. Kalau pin tengok pin. Kalau pin dia akan terbentuk dekat sini dahulu. Dekat intersection of the two members. Okay, dia akan terbentuk dekat sini dahulu. And kalau kita punya frame adalah fix, ingat again, dia akan terbentuk dekat fix dahulu. Okay, dia akan terbentuk dekat fix. And then, barulah dia akan terbentuk dekat yang atas ni. Okay. So, mesti dekat fix dahulu.
Okay, ini adalah location. Usually location of plastic hinge. Okay, ini adalah lagi beberapa contoh pada slide ini. Ada lagi beberapa contoh dekat mana plastic hinge akan terbentuk. Okay, macam ni lah. The plastic hinge can be found in this location kalau dua-dua fixed ended support. Okay, dia akan terbentuk dekat fixed support and dekat tengah-tengah tu kalau ada concentrated load kat tengah-tengah, dia akan terbentuk tengah-tengah. So ini kalau simply supported tadi, dia akan terbentuk dekat tengah-tengah dia. Dekat mana ada concentrated load tu. So ini dekat kalau ada uniform distributed load. Okay, mula-mula akan terbentuk dulu dekat dia punya fix, then tengah dan finally dekat dia punya roller. Kalau continuous support, continuous beam, dia akan terbentuk dekat tengah-tengah dahulu. And also ini kalau pada frame, mula-mula dia akan terbentuk dekat fix. And then dia akan terbentuk dekat hujung, intersection, antara benda lah, antara tempat-tempat yang dia akan terbentuk. Lepas tu disebabkan nampak tak dekat atas ni kita ada load, dia akan terbentuk dekat tengah-tengah. And kat sini kita ada concentrated load pun dia akan terbentuk. So plastic hinge, dia akan terbentuk dekat fixed support. Ini ingat point-point tadi, dia akan terbentuk dekat fixed support, dia akan terbentuk dekat intersection, dia akan terbentuk dekat middle span yang ada load and also dia akan terbentuk dekat concentrated load. Okay, so ingatlah point-point ni kan dekat mana kedudukan dia. Dekat maximum bending moment, intersection, dekat fixed end dengan dekat load, point load ataupun concentrated load. So usually dekat situ terbentuknya plastic hinge. Alright. Okay, ni kita dah tahu. Okay, now ada dua cara untuk buat analisis. Plastic analysis ni ada dua cara. Satu kita kata graphical method, satu kita panggil dia sebagai virtual method. Okay, graphical method kita tengok yang pertama dulu dan yang kedua kita akan tengok virtual method. Okay, dekat sini dia dah bagi satu soalan. Determine the plastic moment. Okay, plastic moment and the value of P required to cause collapse using graphical method. The value of P required to cause collapse. Maksudnya dia nak collapse load lah. Dia suruh kita cari collapse load. Collapse load. Berapa tinggi load yang boleh menyebabkan kita punya beam ni collapse. Macam video tadi dia kata collapse load dia dalam 153 something kan. Saya pun tak apa ingat. Okey, dekat situ daripada kalau kita tahu kita punya collapse load, dan kita boleh dapat kita punya plastic moment juga. If kita tahu plastic moment, dan kita akan tahu kita punya collapse load. Okey, kita akan tengok macam mana solution dia daripada example yang ni. So, dekat sini saya akan terangkan, actually yang saya nak terangkan sama dengan yang dalam slide ni, cumanya saya akan tulis lah. Macam mana calculation dia. Okay, example 1. Determine the plastic moment MP and the value P required to cause collapse using graphical method. Okay, ini kita nak guna graphical method, okay. Dia ada dua cara. So kita tengok, kalau untuk analisis ni, seperti yang kita tahu, kalau dalam analisis, dia mestilah external work ni, bersamaan dengan internal work. Okay, our external work ni disebabkan work done by the load P. Okay, work done by the load P and internal work adalah work done in the plastic. Okay, in the plastic hinge. Kenapa hilang ni In the plastic hinge. Okay, so kalau external work adalah work done by the load. Kalau internal work done in the plastic hinge. Okay, mula-mula kita tengok dulu, kita kena samakan. Ini adalah dia punya formula lah. External work equal to internal work. Okay, mula-mula kita samakan dulu. Work done, kita dapat dulu work done by load, which is kita calculate dulu dia punya external load. Okay, macam mana kita nak calculate? Kita calculate dulu dia punya external work, bermaksudnya kita akan dapat dia punya bending lah. Kita akan dapat dia punya bending. Okay.
Macam biasa, work done by load. Okey, kita akan buat, kita dapatkan nilai dekat VA dan VB dahulu. Okey, dekat sini kan, kat sini kita ada nilai VA. Kat sini kita ada nilai VB. Okey. Dapatkan banding macam biasalah. Mula-mula kita buatlah summation FY equal to 0. So, kita kata VA plus VB equal to P lah sebab kita ada load kan. Kita ada 3. Okay, VA plus VB minus P equal to 0. Oh, kita terus cakap equal to P. Okay, so kita dah ada satu equation yang pertama. So, kita tengok moment pula. Equation moment. Summation of MA equal to 0. Dapat gambar. Okay, summation of MA equal to 0. So, kita tahu kita dapatkan moment pada A. So, moment dia adalah force darab dengan level arm. Force dia adalah P, level arm dia L bahagi 3. So, kita akan cakap P darab dengan L bahagi 3. Kan, sebab dia clockwise. Minus VB ni anti-clockwise. VB darab dengan dia punya level arm dia adalah L lah. Equal to 0. So, nanti kita akan dapat kita punya VB equal to kita rearrange PL over 3L. And then finally our VB akan dapat P over 3. Sebab kita potong L ni kan. So P over 3. And then kita substitute. Ini adalah yang kedua. Ini adalah yang pertama. Substitute kan. Kita akan dapat nilai VA kita adalah 2P over 3. Okey, kita dapat dah nilai VA kita kat sini, 2P over 3. VB kita adalah P over 3. Okey. Kita dah dapat dah nilai force kita, reaction force. And then cuba kita lukis balik di dalam kita punya gambar ni. Kita akan dapat tadi gambar kita punya beam tu. Seperti ini kan, kita ada beam. Lepas tu kita ada tadi load P dekat sini. Lepas tu kita dah dapat nilai VA dia tadi, dia kata 2P over 3 and our VB tadi P over 3. Alright. So kalau you guys nak lukis bending moment, kalau rasa macam tak nampak, boleh lukis dulu shear force diagram baru lukis bending moment. Ataupun you guys boleh terus lukis bending moment. Maximum bending moment mestilah dekat concentrated load ni. So dekat sini. So kat sini kita tahu jarak dia adalah tadi L over 3 kan kat sini. Kat sini adalah L over 3 and dekat sini jarak dia adalah 2L. 2L over 3. Okay. So kita nak tahu moment dia akan terbentuk macam ni lah. Dia akan bentuk macam ni. Kalau rasa macam tak nampak, boleh lukis shear force diagram dulu. So, kita cakap dekat sini, kita punya maximum moment, ini maximum moment dia dalam plastik lagi. Maximum moment at P equal to, kita darablah, force darab dengan level arm, kita ada 2P over 3 darab dengan L over 3. Kan dekat sini. And then kita buat pula equal to, ini bahagian positif dia lah kan. Sebab dia ke atas sini, dia akan ni ke atas. Lepas tu equal to, kita dapat berapa ni? 2 PL over 9. Okay. So daripada sini kan kita nak dapatkan berapa, kita tahu maximum moment ada berlaku pada point P. So kita nak tahu berapa moment dekat sini, kita punya force darab dengan dia punya level arm. Dan you guys akan dapat nilai moment dekat sini 2PL over 9. Okay, contohnya kalau you guys nak cari daripada point ni pula.
Dari point ni, just darab dengan level arm. Force ni darab dengan level arm dia. Sama tak? Sama juga. You akan dapat P over 3 darab dengan level arm dia 2L over 3. Dan you guys akan dapat 2PL over 9. Okay, dia sama je Sama sahaja, same. So betul lah dekat sini dia punya moment paling tinggi lah, the maximum moment. So ini adalah nilai maximum moment. 2PL over 9 adalah maximum moment dia. Okay, kita dah dapat dah. Bending disebabkan oleh load ni tadi. Yang pertama kan, work done by load. Kita dah dapat dah. Then kita tengok yang kedua. Kita nak tengok yang kedua adalah work done in plastic hinge. Work done in plastic hinge. Okay, in plastic hinge. Okay, tengok gambar tu tadi. Gambar tu kalau you perasan dia adalah fix kan? Satu fix. Lepas tu hujung dia adalah roller. Okay, hujung dia adalah roller. Gambar dia satu fix, satu roller. Okay, macam yang saya dah terangkan tadi. Okay, kita akan ada satu load kat sini. Maximum moment mesti berlaku dekat fix, betul tak? Dekat fix ni lah moment yang paling tinggi. Okay, bila fix moment yang paling tinggi, so dia akan terbentuknya hinge dekat sini dahulu. Mesti dia terbentuk dekat fix end dahulu. Okay, sekarang ni cuba kita lukis. Kita nak lukis dia punya moment diagram. Okay, kita nak lukis dia punya moment diagram. Ini sebab graphical kita boleh buat macam you guys lukis inflow line tu. So, bila disebabkan dekat fix ni adalah plastic hinge ataupun kita panggil moment paling tinggi. So, dekat sini akan terbentuknya plastic moment yang paling tinggi. Okay, ini adalah plastic moment line. Okay. Okay, sorry. Ini work done in plastic hinge. Dia dah jadi plastik lah. Bila dah jadi plastik, yang pertama sekali akan terbentuk dekat fix. Dekat fix paling maksimum sebab tu dia paling tinggi. And then dia akan bentuk dia macam ni Dia akan menurun sampai habis. So dekat sini, yang paling atas ni kita kata dia plastic moment yang paling tinggi lah. Okay, plastic moment yang paling tinggi. And dekat point P ni, kita nak tahu berapa plastic moment dekat sini. Kita katakan dia plastic moment lah dekat sini juga. Plastic moment tapi at P. So, sekarang ni kita nak tengok. Kejap Okay. So, kita boleh tengok berapa, kita nak tahu berapa dia punya plastic moment dekat P ni juga. So, kita boleh buat ratio. Ini at P lah. Ataupun plastic moment. Apa kita nak tulis? Satu lah kononnya. Okay. Kita nak tahu MP1 ni berapa. So, kita boleh buat sebagai ratio. MP over L lah. Dia punya ratio, dia punya length over dengan MP1 over dia punya length adalah 2L over 3 kan. Kita buat ratio dia. So sekarang ni kita tahu moment pada point P, plastic moment pada point P equal to, kita just rearrange. You guys akan dapat 2MP over 3. Just rearrange balik, you akan dapat 2MP over 3. Okay, sebab L ni potong. So, ini adalah plastic moment pada point P. Okay, sekarang ni, ingat tak formula tu tadi? Ini step yang pertama, by load. Step yang kedua, plastic hinge. Step yang ketiga,
Ingat tak tadi kita kata work done by loads equal to work done in plastic hinge. So, work done by load tu tadi berapa yang kita dapat? Work done by load kita adalah 2PL over 9. So, kita katalah work done by load kita kata moment dia kan 2PL over dengan 9 and our moment dekat sini, dekat plastik moment kita ada apa? Satu, moment dekat sini lah plastik moment kan. Satu MP lah. So kita tahu MP plus, so now kita dah tahu MP dekat sini berapa, MP1 dia kan, dekat location 1 kita tahu dia adalah 2MP over 3. Okay, kenapa ada 2? Kenapa kena campur 2? Sebab formation of plastic moment, formation of plastic hinge pada dua tempat ni, MP dan pada location P. So ini adalah kita punya overall lah work done by load equal to work done in plastic hinge. Okay, sekarang ni kita nak tahu plastic moment kita berapa. So you guys just rearrange daripada equation yang atas ni. So kita boleh tahu our plastic moment. Kalau dia nak nilai plastic moment, kita cari kalau nilai MP ni tadi. Moment AL over 9 equal to, samakan pembawah dia, plus 2MP over 3 and then 2PL over 9 equal to 5MP over 3. And now you guys boleh dapat nilai MP dia. Dia punya MP adalah 6PL over 45. Okay, simple. Dia nak plastic moment. So this is our plastic moment. Kalau kita ada nilai P, kita masukkan P. Kalau kita ada nilai L, masukkan L. Okay, katakan dia kata dia nakkan collapse load. Dia bagi plastic moment tapi dia nakkan kita punya collapse load. So you guys just rearrange je lah. Value of collapse load. Dia nak value of P tu. Kalau you guys ada dah diberi, just rearrange, you guys akan dapat P equal to 45 MP over dengan 6L. Okay, so ini adalah dia punya collapse load. Di mana load yang menyebabkan kita punya beams akan fail, collapse. Okay, daripada rajah ni tadi, daripada ni kan, nampak tak? Ini yang ini plastik hinge punya moment. Plastik. Okay, ini plastik moment. Yang ini adalah maximum moment. Ini kira kita panggil elastic moment lah. Elastic moment and plastic moment. Okay, contohnya kalau gambar tu suruh kita combine, you guys macam ni lah. Dia suruh combine kan. Moment combination. Moment combination diagram. So you guys boleh combine lah. Ini yang plastik tu tadi. Lepas tu you guys combine kan dengan yang elastik. Okay. Yang gamu lah. Okay. So kita tahu panjang dia adalah 2, yang maksimum ni 2PL over 9. Daripada sini ke sini. Okay. Alright. Sekejap lagi. Okay. Ini adalah example yang pertama. Example yang pertama, kalau kita ada rajah yang seperti ini, dia suruh cari plastic moment dengan collapse load. Okay, kita tengok example yang kedua. Determine the P required causing collapse using graphical method. Okay. So, dia nak P collapse. Collapse load. Berapa yang akan terjadi? Berapa nilai
load yang menyebabkan kita punya beam tu collapse. Okay, again, yang pertama kita buat dulu work done by loads. Okay, work done by loads. So kita tahu summation of Fy equal to 0. So kita cari dulu dekat sini kita ada VA, dekat sini kita ada VB. So VA plus dengan VB minus 2P kan? Equal to 0 ataupun you guys boleh buat equal to 2P sahaja. Okay, ini adalah equation yang pertama. Okay, kita tengok pula moment at A. Moment A clockwise adalah positif equal to 0. Kita akan dapat P yang pertama. P darab dengan L over 3 plus P yang kedua darab dengan 2L over 3, dia punya level arm. And then minus VB sebab dia anti-clockwise. VB minus dengan, darab dengan L equal to 0. Okay. So now, nilai kita boleh dapat VB kita adalah P. Okay, VB kita adalah P dan kita substitutekan dan kita akan dapat VA juga P. Okay, kita dah dapat dua value dah. PA adalah P, VB adalah P. Sekejap Alright. Okay, sekarang ni kita boleh lukis kita lukis. Kita lukis dulu. Ini adalah kita punya beam. Okay. Macam mana kita nak tahu dekat mana yang paling maksimum? Dia mesti dekat kita punya concentrated load ni tau. Keadaan dia Kita tengok gambar ni. So dia akan jadi macam ni tau. So ini untuk bending moment pada elastik lah. Elastik dahulu. So kita akan jadi bentuk dia macam ni. Kalau you guys nak buat shear force diagram pun boleh. Kalau takut keliru. Okay, dia kat sini. Okay, kenapa bentuk dia macam ni? Kita akan tengok. Okay, kita tengok dia punya calculation dia. Kita Mmax. P equal to P tadi kat sini ada P kan. Dekat bahagian E tu adalah nilai dia P. P darab dengan L over 3 equal to PL over 3. Okay. So dekat sini kita punya maximum moment dia adalah PL over 3. Ini saya dah terus lukis dia punya bending moment diagram. Okay. Kalau rasa macam tak sure, lukis dulu SFD. Okay, ini dia punya maximum moment disebabkan oleh load. Maximum moment disebabkan oleh load. Okay, kita tengok yang kedua. Kita kata work done in plastic hinge. Okay, bila kita work done equal to plastic hinge, kita punya gambar tadi. Okay, kita akan macam ni sini. Straight. Okay. Kita ada dua point load kan? Kita ada dua concentrated load. Kita ada P, kita P. Macam saya cakap tadi, kalau plastic hinge dia mesti mula-mula terbentuk dekat fixed end. Dekat fixed end ni plastic hinge mula-mula akan jadi yang paling besar lah pada fixed. Okay, dan kita akan berlaku juga pada concentrated load. And then gambar kita akan jadi macam ni. Kita punya plastic moment kita akan bentuknya macam ni. So dekat atas ya yang paling besar. And then baru dia pergi macam tu. Okay. So sekarang ni kita kata dekat sini adalah ini plastic moment. Ni plastic moment.
Lepas tu dekat sini pun kita nak tahu value dia kan. Okay, kita nak tahu value dia. So katakan dia adalah MP1 dan kat sini MP2. Macam mana kita nak tahu nilai MP1 dan MP2? Kita guna ratio sahaja. So MP ni tadi, MP total length dia adalah L equal to MP1. Total length dia sampai sinilah kan. Berapa length dia tadi? 2L over 3. So kita boleh kata kita punya MP1 equal to, kita just rearrange, you guys akan dapat 2MP over 3. So ini kita punya nilai MP1. And MP2 pula, kita boleh buat lagi satu ratio. MP over L equal to MP2 over berapa length dia kat sini? L over 3 sahaja. L over 3. So just rearrange, you guys akan dapat nilai MP2 equal to MP2 equal to MP over 3. Okay. Alright. So kita dah dapat dah moment kita. Ada 3 lah. Moment plastik moment. 1, 2, 3. Okay, ni step yang kedua dah settle. Kita pergi kepada step yang ketiga. Step yang ketiga, ingat kan kita samakan dia. Work done by loads equal to work done in plastic hinge. Okay. So tadi work done kita by load maksimum dia adalah PL over 3. Dan you guys akan dapat total moment plastic moment kita ada MP plus MP1 plus MP2. Okay, PL over 3 equal to MP plus dengan MP1 tadi kita ada 2MP over 3 kan. MP1 kita yang ni 2MP over 3 and kita punya MP2 adalah MP over 3. Okay, kita nakkan collapse load kan. Kita nak nilai P. So you guys just rearrange. You guys akan dapat berapa dia dapat. PL over 3 equal to, kita samakan pembawah dia. Kita akan dapat 3MP plus 2MP plus MP over dengan 3 lah. So kita akan dapat kita punya MP ni tadi 3 kita boleh buang. So PL equal to 6MP. So 6MP. So P equal to 6MP over L. So ini adalah dia punya collapse load, okay? Collapse load dia. Alright, collapse load. So kalau you guys nak lukis, kalau dia kata okay, gabungkan, buatkan dia punya combination of work done, kita boleh kata kat sini moment combination diagram. Kalau dia suruh lukis lah, moment combination diagram. Okay, ataupun kalau you guys nak, ni lukis je. Kadang-kadang kan you guys buat ni dapat markah tau. Jangan tinggal macam saya marking quiz ke apa, test. Rugi kalau tak buat apa-apa langsung tak dapat markah. So buat kat sini, dia punya combination tadilah. Alright. Okay, ini adalah dia punya combination, moment combination diagram. Alright. Itu cara graphical. Itu adalah graphical method. Okay, saya dah terangkan ini adalah sama cara dia. You guys boleh tengok kalau rasa tak faham yang ni, boleh tengok yang saya tulis tadi. Kejap. Kalau hilang beritahu Example 2 pun saya dah terangkan macam mana dia dapat. Nanti boleh tengok balik in detail. Ni ada 2 cara lah macam mana dia combinekan moment diagram tu. Nanti you guys boleh tengok. Okay, ini adalah
plastic analysis of beam using the virtual method. Virtual work method. Sama je lebih kurang. The principle of virtual work. External virtual work equal to internal virtual. So subjected to external load, subjected to plastic hinge. If more than one load apply acted on the beam, the mode of failure should be considered. Ini dia punya example lah. Jom kita tengok letak kat sini. Okay. So the plastic analysis of beam using the virtual method. Okay, kalau using virtual method, kita tengok sama juga external virtual work equal to internal virtual work. Determine plastic moment. Okay, sama dia masih nakkan kita cari dia punya plastic moment and also collapse load. The value of P required to cause collapse. Okay, dia nak collapse load. Okay, gambar tu sama macam tadi. So kita tengok Okay. Okay, daripada sini kita tahu akan berlakunya dua plastic hinge kan? Dekat sini, dekat fix and also dekat concentrated load. Okay, kalau kita buat gambar kita akan jadi macam ni. So dia akan rotate lah kat sini, dia akan ada rotation. So kat sini pun dia akan jadi. Alright. So dia ada dua moment Juga kena tengok dekat sini dia ada dua moment. So dekat sini ada satu moment. Sebab dia plastik moment kan? Satu, dua. So dekat sini ada satu plastik moment. Dekat sini pun akan ada plastik moment jugalah. Kat sini akan berlakunya ada satu plastik moment. Sebab ada dua hinge, ada dua plastik moment. Maka dekat sini akan ada rotation. Dekat sini kita kata ada theta A. Dekat sini kita katakan dia adalah theta B. Okay. So dekat luar ni, kita panggil dia theta C. Theta C ni bersamaan dengan theta A plus theta B kan. Theta A plus theta B. Siapa dia tengok influence line saya dah terangkan. Sebab summation lah. Kalau ini kan theta A plus theta B. Lepas tu plus dengan theta dalam ni bersamaan dengan 180. Betul tak? So bersamaan dengan 180. Katakan dalam ni adalah theta C lah katakan. So dekat bahagian luar ni pun straight line mesti 180 juga. So dekat luar ni mestilah bersamaan theta A plus theta B sebab dia nak genapkan 180 juga. So theta C yang dekat luar ni adalah bersamaan theta A plus theta B. So panjang dia, panjang daripada tengah-tengah ni. Mana-mana saya nak colour apa ni. Okay, daripada sini ke sini. Kita panggil panjang dia adalah H lah. H. Okay. Ini kita panggil dia dah berlaku dah mekanism sebab dia dah fail kan. Dia dah ni mekanism. Mekanism. Okay. Kalau you guys nak cari theta, berapa nilai theta tu, tan theta A kan. So usually kita akan kata tangent theta A equal to H over dia punya length lah. Kan length dia kat sini, length dia adalah L over 2. Okay, tangent theta A adalah H adalah over dengan dia punya length L over 2. L over 2. Tetapi kan kita akan assume tangent, kita akan assume theta A ni tangent theta bersamaan juga dengan theta A sahaja. Dia sama dengan theta A equal to H over L over 2. Kenapa kita ignore tangent? Tangent is neglected because of small value. Value dia sangat sikit. Therefore kita akan neglect je tangent. Saya akan buat note kat sini.
Okay, so tangent theta sama juga dengan theta sahaja. So kalau kita nak kata theta A bersamaan juga dengan H divide dengan dia punya length dia L/2 dengan L/2 kan. Alright. So daripada sini kalau kita kata tangent theta equal to dengan H over L/2. So kita rearrange, kita akan dapat theta lah, kita namakan dia je sebagai theta. Theta kita bersamaan juga dengan macam mana kita nak buat theta. Kita rearrange lah L/2 ni kita bawa 2 naik atas. Jadikannya 2H over L. Okay. Sama juga dengan theta B. Theta B, kalau korang nak cari theta B, tengok daripada gambar ni, dia sama juga. H divide dengan L/2 juga kan. So kita kata theta B pun H L/2. So kita boleh kata theta dia adalah, kita rearrange to H over L. Okay, disebabkan kita punya load tu dekat tengah-tengah kan. So kita akan dapat theta A dengan theta B jumlahnya sama. So tadi theta C bersamaan theta A plus theta B yang dekat luar ni kan. So kita kata theta C sama juga dengan theta A plus theta B. So theta C bersamaan theta plus theta. Theta C bersamaan 2 theta. Okay, 2 theta. Kita dapatkan nilai theta dalam virtual work ni, kita dapatkan nilai theta dahulu. Cari nilai theta. Okay. Ini kita kata ni adalah step yang pertama lah, dapatkan theta dia dulu. So, step yang kedua, kita telah cakap tadi, external work sama dengan internal work. External work sama juga dengan internal work. Okay. So, external work dia adalah P darab dengan H. Disebabkan oleh load kan. So, P ni, okay, P darab dengan dia punya displacement dia H. So, P darab dengan H. Tu adalah dia punya external work dia. P darab dengan H. And then dia punya internal work dia adalah moment lah. Moment darab dengan displacement dia. So, moment dia ada 2, ingat tak? Moment plastik moment dia. Dekat sini 1, dekat feed 1, dekat tengah-tengah 1. So, jadi kita nak tahu berapa dia punya work done. Moment darab dengan theta dia. So, dekat point dekat feed ni, plastik moment darab dengan theta A. Yang dekat tengah-tengah ni, plastik moment darab dengan theta C. Kat mana ada plastik moment lah, kat situlah berlakunya dia punya internal work. MP yang pertama darab dengan theta A plus dengan MP darab dengan theta C. Okay. So H ni tadi, kita tahu H kita boleh rearrange. Daripada sini kan, H kita bersamaan juga dengan theta L/2. Betul tak? Okay, theta L/2. So kita boleh substitute lah. So P equal to ataupun L theta/2 sama juga dengan MP ni kan bersamaan theta A sama dengan theta plus MP theta C tadi bersamaan dengan theta A plus theta B which is 2 theta. So P equal to 3 MP theta over dengan L theta/2. So you guys boleh rearrange sahajalah. So kita akan dapat P equal to 3 MP theta darab dengan 2 over L theta. Ni just kita rearrange. P equal to 6 MP over L. Sebab theta boleh potong kan. So 6 MP over L. Okay, ini kita punya collapse load. P equal to 6 MP over L. Or kalau dia nak plastic moment, kita just rearrange.
kita akan dapat PL over 6. Okay. Okay, kita tengok lagi satu contoh. The beam is fixed at both support and subjected to point load W with distance X from A. Determine the plastic moment. Dia cakap suruh kita cari plastic moment in X using the virtual work method. Okay, bila you guys dapat gambar macam ni, kalau dia kata nak guna virtual work, okay, you guys just lukis balik. Okay, lukis balik. Okay, dekat mana usually berlakunya plastik? Mesti dekat fix kan? Satu dekat fix, satu dekat fix, satu lagi dekat kita punya point load. Usually memang berlaku kat sini. So kita ada tadi, kita ada kat sini, ada satu load W. Okay, bila dah berlakunya kita punya moment kita nak lukis moment kita macam mana. So moment kita mestilah bentuk dia macam ni lah. So dekat sini, so kita akan ada kat sini. Okay. Ini adalah theta A. Ini adalah theta B. Okay. So ini adalah theta C kat luar dia. Theta C dia ingat theta A plus theta B. Alright. So dekat tengah-tengah ni dia punya nilai H lah. Oh sorry dia tak center. Dia tak betul. Okay. Kita katakan dekat tengah-tengah ni adalah nilai H dia. Nilai H dia. Okay. So nilai H dia. Okay, ingat yang pertama kita nak cari dia punya theta dulu. L dia X. Dekat sini X. Dekat sini L tolak X. Cari dulu theta. Step yang pertama find theta dahulu. Okay, find theta Saya tulis sini. Find theta. So theta A, you guys tulis theta A bersamaan juga dengan H over X. Okay, H over X. Alright. So kita boleh kata theta A H over X and our theta B equal to H over dia punya length dia L minus X. L minus X. Okay, kita nak samakan dia punya sebutan tu. Kita nak samakan semua jadi theta. So, dekat sini, kita katakan H over X ni sama juga dengan theta lah. So, kita kata H equal to theta X. So, kita substitutekan H di dalam yang sebelah ni. Kita kata dia theta B equal to theta X over dengan L over X. Okay. So theta A kita samakan dia sebagai theta sahaja. So kita dapat nilai H untuk kita substitutekan di dalam ni. Kita nak masuk di dalam ni. So theta B bersamaan theta X over L over H. Okay. Then kita nak dapatkan theta C equal to theta A plus theta B kan. So kita boleh kata theta A tadi dah bersamaan dengan theta plus theta B dah jadi theta X over L over X. Alright. So kita rearrange sahaja theta C akan jadi kita samakan pembawah dia nanti juga akan dapat theta L over X. Okay, theta A dah ada, theta B dah ada, theta C pun dah ada. So, step yang pertama find theta dahulu. Then step yang kedua, kita kata dia external work equal to internal work. Okay.
So external work tadi, dia punya load darab dengan dia punya displacement dia adalah H kan. So yang kedua, kita tengok internal work dia kat mana ada moment. Kan kita ada 3 lah plastic moment kita. Kita ada 3 plastic moment. Allah Akbar. Sekejap, saya nak lucu balik. Ni. Kat sini. Okay. Kita ada 3 kan sini. Kat sinilah plastik. So kita ada berapa dia punya plastik? Kita ada 1 plastik moment. MP kat sini pun ada plastik moment. MP, lepas tu kat sini pun kita ada plastik moment. So kita ada 3 lah. So kita ada 3. So you guys boleh tulis. Kat sini dia punya internal work dia adalah MP darab dengan theta A plus dengan MP darab dengan theta B plus MP darab dengan theta C. Okay. And then kita boleh tulis lagi H ni tadi bersamaan dengan X theta kan. Kita dah rearrange dia. Kita akan dapat MP bersamaan dengan theta plus MP theta B bersamaan dengan X theta over L over X. Substitute sahaja ya. MP C tadi bersamaan juga dengan theta L over L minus X. Okay, substitute sahaja yang theta kita dah cari. So, you guys akan dapat XW theta X equal to MP. Just rearrange. You guys akan dapat 2L over L minus X theta. Okay. So, dekat sini kita akan dapat W equal to 2L MP over dengan L minus X darab dengan X. So theta-theta kita boleh potong dah lah kan. So tinggalnya 2L MP over dengan L over X darab X. So ini adalah dia punya load. Collapse load. Kan, kalau kita ada nilai jarak, masukkanlah X ni kan jarak dia, masukkan jarak dia. Kalau dia dah beri MP, masukkan MP. Kalau dia kata dia nak plastic moment, just rearrange balik. Kita akan dapat W X L over X over dengan 2L. Kalau dia dah bagi load, masukkanlah untuk dapatkan plastic moment dia. Okey. 10 dah. Okey, saya dah terangkan yang ni. Okey, macam mana dia dapat. Last sekali. Tadi PL over A. Ini example ni pun saya dah terangkan. Finally dia dapat ni kan. WX. Dia dapat yang this one. MP dia adalah WX L tolak X over 2L. Dia punya work collapse load dia adalah 2L MP L tolak X darab dengan X. Okey. So kita dah settle yang bahagian tu. Kita tengok lagi contoh sikit. Contoh ni you guys boleh tengok sama je. Saya tak adalah nak terangkan lagi sekali. Sebab dia lebih kurang kedudukan berbeza. Cuba buat sendiri macam yang step-step yang saya ajar ni. Dapat tak sama macam yang dia buat ni. Saya nak tengok kepada. Okay. External work for beam with UDL. Ini beza tadi kita buat point load Ini kita tengok kalau apa yang macam mana nak kira kalau dia ada UDL. Okay. Quite important juga ya. So kalau macam ni, kalau kita nak tahu dia punya formula dia adalah external work darab dengan W darab dengan area of mechanism along the load. Okay. Macam tadi, kita dapatkan dulu dia punya external work. Lepas tu dia punya yang internal work dia adalah W darab dengan area of mechanism along the load. Okay, dapatkan area dia. Kita tengok macam mana.
So dekat sini kita nampak gambar dia macam ni. Load dia dalam bentuk UDL. Kita ada length. Okay, kita tahu plastik akan terbentuk dekat fix and also dekat tengah-tengah dia, mid span. Sebab ujung ni sebab dia bukan dua-dua fix. Kalau dua-dua fix dia mesti berlaku dekat dua-dua ni lah. So dalam keadaan macam ni ada dua location plastic hinge. Dekat fix dengan middle span. Okay, dan finally kita akan dapat gambar seperti bawah ni lah. Dah dapat gambar bawah ni saya dah terangkan tadi. Okay, the beam is fixed at both support. Okay. And subjected to uniform distributed load W. Determine plastic moment using the virtual. Dia nak plastic moment. Okay, dia nak plastic moment ya. Kita tengok macam mana solution dia. Okay, ingat tak? So, just remember kalau dua-dua fix, dia mesti akan terbentuk. Ada 3. Dekat fix mesti ada plastic hinge. Then dekat dia punya middle span dia. So sekarang ni ada 3 lah. Okay, ada 3. 1, 2, 3. Kita ada 3 MP. Okay, yang pertama dapatkan theta. Ini step yang pertama. Find theta dahulu. Find theta ni saya dah ajar tadi macam mana nak dapatkan. So theta macam biasalah. H bahagi dengan dia punya jarak dia berapa tadi. Dekat sini pun nak dapatkan. So theta ni dah boleh tahu macam mana nak cari. And theta C pun kita tahu theta A plus theta B. Okay. So kita tengok dekat sini sama juga. Kita kata external work equal to internal work. So kita akan kata kita punya external work ni. Oh sorry. Okay, external work ni. Akan tadi kan dia kata external work dia bersamaan area of mechanism. Ini adalah formula untuk external work. Sebab tadi external work kita just darab W darab H sahaja kan. Ini untuk point load. Ini untuk point load W darab H sahaja. So dekat sini nak dapatkan external work dia, kita kena dapat area lah W darab dengan area of mechanism. So berapa area dia? Sorry L darab H darab dengan half lah. Kan kita tahu tadi macam mana nak cari segitiga, semua orang dah pandai kan. Area dia L darab dengan H darab dengan 1/2. Lepas tu darab dengan load dia. Siapa yang baru nak masuk ni? Siapa yang ada record? Ada yang record ke? Saya tak tahu sebab saya tak record. Okay, kejap. Alright. And then perbezaan untuk UDL hanyalah untuk dapatkan external work sahaja. Area darab dengan dia punya work load. Internal work sama. Plastic moment darab dengan theta A, plastic moment darab dengan theta B, plastic moment darab dengan theta C. Theta A ni semua you guys dah cari Cari dulu theta A, theta B, theta C. So now you guys boleh dapat, you guys punya plastic moment adalah WS²/16. Okay, ini pun boleh try buat Itu je perbezaan kat sini. Nak dapatkan external work sahaja. Okay. Kita habiskan sikit lagi. Plastic analysis of frame using virtual work. Okay, ada 2 cara 2 categories of mechanism in portal frame. Sorry, bukan cara. Ada 2 categories. Ada 2 category of mechanism yang berlaku pada frame. Yang pertama, free mechanism. Dan yang kedua adalah combined mechanism. Okay, kalau kita tengok dekat gambar ni. Plastic analysis of frame using virtual work. For plastic analysis of frames, there are 3 types of mechanism. Okay, ada 3 mekanisme berlaku. Yang pertama, beam mechanism. Frame adalah combination of column and beam kan. So, combination of column and beam. Yang pertama kita panggil sebagai beam mechanism. So, bentuk dia macam ni lah. Beam. Yang ketiga, kita ada sway mechanism. And then yang keempat, dia akan jadi combined mechanism. Okay, kalau you guys perasan
Kalau beam dia punya hint macam ni lah. Dekat 1, 2, 3. Kalau sway, okay sama juga yang bawah ni. Tengok bawah ni. Kalau sway dia macam ni kan. Tapi bila dia combine, okay, dia akan jadi macam ni. 1, 2, 3, 4. Alright. Keadaan dia macam tu lah So, plastic analysis of frame using virtual work. Ni macam tadi lah. Tak ada apalah calculation dia. Nanti you guys boleh tengok. Generally, the number of free mechanism can be determined by using formula N minus dengan D. N minus dengan D, number of redundant. Ni lebih kurang macam saya terangkan tadi lah. So, kita tengok reaction occur. Kita ada 5. Okay. Reaction occur adalah 5. So, kita punya R kita, redundant kita, 5 tolak 3 dapat 2. Okay. N kita adalah position of plastic hint that might occur. Sway and beam. So, total mechanism 3 plus 1 lah sebenarnya. 3. Tak apa tu nanti tengok. Lebih kurang sama je macam yang saya terangkan sebelum ni. Okay, determine the collapse load. Dia nak load yang menyebabkan kita punya frame akan collapse. Okay, dia nak P. Okay, dia dah bagi ini keadaan dia, keadaan frame kita. So, kita ada satu load dekat sini. Dan kita ada satu load dekat okay, kita ada dua-dua fix. Kita ada dua-dua fix Okay, yang pertama sekali, sebab dia ada tadi kan, dia ada step-step dia, nampak tak ni? B mechanism plus sway mechanism. Dia akan jadi equal to combine mechanism lah, plus kan. Kita tengok beam dulu. So, daripada kita punya frame ni, kita consider yang atas dulu. Span B dengan C. Okay, bila kita consider span B dengan C, okay, macam tadilah, kita akan ada 3 hinge kan ke atas tu. Kita tahu kita akan ada 3 hinge. Macam biasa, dapatkan theta dahulu. Okay, nanti tengok ni macam mana nak dapatkan theta. Sebab ini dekat point B kan. Ini point B, ini point C, ini point E. So that's why dia guna huruf ni theta B, theta C and theta E. Dia ikut dia punya point di dalam gambar tu. So theta B bersamaan dengan HE divided by L over 2. Ni suppose saya dah terangkan lah. Sama juga nak dapatkan theta C pun saya dah ajar. Dapatkan theta E pun bermaksudnya theta B plus theta C. Okay, find theta dahulu. Step yang pertama, find theta. Okay, lepas dah find theta, dia ada dua step je. Macam ni lepas tu, kita samakan external work equal to internal work. Okay, disebabkan dia beam kan, kita buat beam dulu. So, P, dia punya external work, P darab dengan HE. P darab dengan HE. Okay, HE ni you guys just rearrange daripada atas ni tadi yang pertama ni. Kat sini HE dia kan. So, HE bersamaan juga dengan L over 2 theta. Okay. Dia punya internal work macam biasa. Plastic moment darab dengan theta B. Dekat mana yang berlakunya plastic moment tu kan. Theta MP darab dengan theta B. MP darab dengan theta C. MP darab dengan theta E. So now you guys boleh dapat dia punya collapse load. Okay. Sama sangat macam saya terangkan tadi. Okay, now kita pergi tengok yang kedua adalah sway mechanism. Okay, sway mechanism Bila sway mechanism, sama step dia, tapi cumanya you guys kena dapatkan theta lain lah. Okay, dalam keadaan macam ni, bila dia sway, cuba you guys lukis kan, bila dah kita ada tolak tadi kita hanya consider beam.
Jadi kita consider load yang satu ni je lah. Load atas P ni saja. Okay, tengok gambar dia, sorry. Okay, gambar yang kat atas ni kita akan consider load P saja. Untuk beam. Yang kedua baru kita consider P/2 yang menyebabkan dia jadi sway. So, yang ni, tengok yang bawah ni, kita tengok P/2 pula. Okay, kita akan tengok. P/2 menyebabkan dia jadi sway mechanism. So, again, yang pertama, step yang pertama, find theta. Find theta. Okay, macam find theta, kita pun dah tahu daripada gambar ni kan. Theta A, kita tahu bersamaan juga dengan HB over dengan L/2 sebab ketinggian dia adalah, dia dah bagi tinggi dia adalah L/2. Okay, buat slow-slow Kita nampak theta A ni macam mana nak dapatkan theta A? Dia adalah HB bahagi dengan L/2 lah. Kan? So kita kata samakan dia dengan theta. Dan daripada rajah ni kita tahu theta A sama dengan theta B, betul tak? Yang kita dah baca angle tu. Kalau kita ada macam ni, satu. Lepas tu kita ada macam ni. Okey, theta ni mesti bersamaan dengan theta ni. Kan? Sama juga kalau macam ni. Macam ni ke? Theta ni bersamaan dengan theta ni. Kan? Sama je. So, theta ni bersamaan dengan theta ni. Kalau macam ni, sama juga. Theta sama dengan theta. Okey, jadinya kita kata theta A bersamaan dengan theta B. Kan? Lepas tu, sama juga theta D bersamaan dengan theta C. So, sebab theta dia akan jadi sama kan? Ini sama, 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 sama. So, kalau theta A kita katakan bersamaan dengan theta ataupun HB over L/2. So, kita katalah theta A sama juga dengan theta B. So, sama dengan theta C, sama dengan theta D. So, semua ni adalah theta lah. Theta, theta kan? Okay. Dah dapat nilai theta. Okay, external work dia. Again, external work dia mestilah force darab dengan displacement dia. Force ni darab dengan dia punya HB. Dapatkan external work dia. Dekat sini. Internal work dia darablah plastic moment darab dengan semua theta dia. M plastic moment darab dengan theta A, plastic moment darab dengan theta B, plastic moment darab dengan theta C, plastic moment darab dengan theta D. So kita dah dapat dah internal work. Then rearrange sahaja, you guys akan dapatlah collapse load dia. P equal to 16 MP over L. Okay, ini adalah sway mechanism. And finally, kita jadi combinekan dia. Dan kita combinekan dia. Combine je lah dari tadi. Gambar yang pertama tu, beam. Kan, ni adalah yang beam. Ini adalah, okay, 1, 2, 3. Ini yang beam tadi mula-mula yang pertama. And yang kedua dia adalah sway ni. Okay, cuba you guys nanti gabungkan gambar dia. Okay, gabungkan theta A kan. Kita ada theta A kat sini, kita ada theta B kat sini. Kita ada theta D kat sini, kita ada theta C kat sini. Gabungkan dengan beam tu tadi, dia ada theta B kat sini, dia ada theta E, dia ada theta C. Okay. Dapatkan nilai theta dia. Sama je tadi macam mana nak dapatkan nilai theta dia. Theta A, nak dapatkan theta B. Theta C. Sama juga. Untuk combine, find theta dia. Okay, find theta dia. Yang kedua, dia punya external work equal to dengan internal work. Okay, external work dia sekarang ni dah gabung lah. Kan, external work dia. Okay, ini sebenarnya dia terbawa kat sini. Nanti you guys confuse. MP darab theta E. Plus MP darab dengan theta E. Okay, external work dia P/2 darab dengan HB. Yang kat sini. Kita tadi kan, kita ada P/2. Lepas tu kat atas ni kita ada P kan.
So external work dia P/2 darab dengan HB plus P darab dengan HE. Ni dia punya external work. Dia punya internal work, darab lah. MP darab dengan theta A, MP darab dengan theta C1 plus C2, MP darab dengan theta D, MP darab dengan theta E. Okey, ingat. Bila dia combine, dia hanya ada dekat sini je plastic hinge dia. Nanti juga tengok gambar dekat atas balik. Dia akan consider plastik dekat sini, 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 dan ada. Ada 4 tempat je. Kalau kita combine, kalau untuk combine mechanism, plastik dia ada dekat 4 tempat ni sahaja. Okey, sama tak yang atas ni? Nampak? Ingat gambar yang atas ni. Beam, sway and combine. So nanti bila dekat bahagian yang internal work ni, dekat plastik ni, internal work dekat plastic hinge, you guys just consider ni je lah. 4 tempat ni sahaja ya. Sini, MP darab theta A, MP darab theta E, MP darab theta D, dan MP darab dengan theta C1 dekat sini, NO2 theta C2 kat sini. Tambahkan aja C1 dengan C2. Okay, kalau dah once dah dapat nilai theta, kita dah tak ada apa-apa masalah dah. Dapatkan nilai theta dahulu. And then baru kita samakan external work equal to internal work. Alright. Habis. The end. Okay. Ni pun habis. Kita dah habis dah semua lecture kita. Okay. Masih bersama ke? Masih okay ke? Ada soalan? Doktor nak tanya pasal MP tu boleh? Ya, Mak Jaya. Yang kan kalau MP tu kita dapat equation dia. So MP tu nilai dia, kita dapat MP pada point mana? Kan ada 4 point tu. Okay. So nilai MP tu macam mana kita nak tahu untuk E, C, A dengan D? Ke sama je? Sama. Nilai MP tu adalah sama. Okay, dia adalah MP yang sama. Plastic moment yang sama. Okay? Alright. Okay tak? Dia basically simple je kan? Daripada situ kita tahu kat mana berlakunya. Kita kena tahulah kat mana berlakunya plastic moment. Usually, ingat, dekat feed support. Lepas tu berlaku dekat concentrated load. Itu mesti ada plastik. Ada plastic hinge akan terbentuk dekat situ dalam contoh dalam gambar ni kan. Okay, lepas kita dah tahu dekat mana berlakunya plastic hinge. And then kita lukis. Ini kalau untuk virtual lah. Ini kalau untuk virtual kan. Kita lukis dalam bentuk yang macam ni. And then kita cari theta dia. Theta dia very clear lah. You guys semua dah pandai kan. HE over dengan L dia. Dapatkan theta. Kalau kat luar ni theta C dia bersamaan theta A plus theta B. Ada 2 step je basically. Dapatkan theta and then samakan internal work equal to external work equal to internal work. External work dia adalah load darab dengan dia punya deflection dia. Internal work adalah moment darab dengan theta dia. Moment tu adalah load lah kan untuk dalam internal work dia. Dan theta tu adalah deflection dia lah. So samakan. Dapatlah kalau dia nak collapse dah dapat dah. Okay, dan ingat kalau point load tak ada masalah. P darab dengan deflection. Kalau UDL, external work dia mesti darab dengan area. Okay, area. Kalau UDL, make sure area. Alright. Ini kalau virtual. Kalau graphical tu tadi dapat macam biasalah. Kita carikan dulu kan. Kita carikan nilai kat support reaction dia. And then kita draw kita punya bending moment diagram. Siapa yang cekap boleh tulis lukis lah macam ni. Kalau rasa yang macam risau-risau, lukis dulu shear force, kita lukis bending moment. Dan kita tahu kat mana nilai dia. And then ni work done dekat plastic hinge. Dekat mana kan? Dekat fix. Yang paling tinggi lah dia akan berlaku dekat fix. And then kita lukis, kita dapatkan dia nilai MP dengan
plastic moment dekat phase and plastic moment dekat concentrated load, dapatkan nilai MP dia. Then simple dapatkan collapse load, dapatkan plastic moment. Tengok balik note ni sebab saya tak record lah sebab Google Meet dah tak ada dah features recording dia. Siapa yang ada record kelas hari ni boleh share dengan kawan-kawan. Letak dalam Google Drive, okay? Okay, stop presenting. Rasanya ada lagi yang tak ambil attendance kan? Doktor saya. Kejap saya buka sekejap. Saya doktor.